Okay, sekarang Mai nak jumpa siapa kakak? Producer. Alhamdulillah ramai yang nak jumpa Mai. Semoga dipermudahkan untuk Mai. And Team Malaysia. Alhamdulillah Mai dapat ke semi final. Tapi bukan kategori world, tapi kategori R&B dan juga soul. So, jom kita bersiap. Hai semua. Okay, hari ni Mai rasanya ialah untuk menunggu keputusan untuk final.